Okay, sekarang kita bersama dengan Suhairi. Antara owner motor yang paling bernasib baik lah. Sebab motor dia hilang tapi berjaya dijumpai balik. Rezeki masih memihak kepadanya. Motor kena curi tapi dapat balik. Cuba ceritakan. Gana. Awak sudah terbaik. Terbaik. Ya, dia ni. Mak dia ni. Mak dia call saya. Lepas tu ambil alu motor. Member-member je lah. Dia pinjam motor dia. Pinjam motor je. Lepas tu dia buat kunci spare. Dia buat kunci spare? Lepas tu? Waktu saya nak keluar tu. Nak keluar makan tu. Saya tak ada dah. Lepas tu dia pun tak ada. Lepas tu motor tu dibawa ke mana? Dari Kemamang ke tempat Berseroh. Ke Berseroh rumah lah. Rumah kat Berseroh. Masa ambil motor tu keadaan gana? Keadaan cacat sikit lah. Dia buka-buka lah. Cacat sikit lah, mana rumah sikit lah. Barang pun hijau ada, monoget, bas panas, baku. Semua ada lah? Masih ada rezeki lah? Semua budak tu lagi lagi lah. Gana? Budak tu lagi lah, tak boleh nak. Tak boleh nak kotak lagi. Komo tak lagi lah. Mana sekolah ni eh? Dapat je motor tu kau kau beset baru. Kau beset lain. Kau beset asal dia warna hitam ni. Siap asam kan? Cik buka mula. Ni spek 57 eh. Dah apa nak tunjuk eh? Takut nak susuk dengan awak-awak ke. Itu kenapa kau? Spek 57 piston, piston saja? Exhaust, exhaust besar dah. Piston dengan piston kan exhaust. ECU? Okay, motor ni dalam proses untuk menaikkan lagi top speed. Sebabnya hari tu dia buat kat sini dah. Cumanya hari tu buat spek spek apa? Spek 65. 65 bajet. Bukan bajet lah. Full spek 65 tapi full spek 65 basic punya. Lepas tu dia test motor, top speed okey lah tapi dia kata nak dapat lebih lagi. So, untuk mendapatkan lebih lagi top speed, kita tukar dia punya piston. Sebab sekarang ni piston biasa je. Piston low compress. Piston dish low compression. Jadi kita akan tukar piston semi dome. Lepas tu kita potting head sikit. Sebab yang pasang ni head 20-23 tak potting. Ni kita potting head ikut spek. Dengan kita tukar piston semi dome forge. InsyaAllah top speed naik. Blok alloy je. Jangan kata blok alloy tak padu. Sebab dia kata okey je buat lock throttle pergi temeluh benda. So tak ada masalah lah yang timbul. Okay guys. Ni cara kita membuka. Kita nak rendahkan si up motor. Macam ni lah. Ni belum siap lagi ni. Nanti kita finishing balik lah buat lawa lagi. Kita kasi berkilat. Ni baru kita potting je.
Nanti kita buat dia finishing kilat lah. Ni cara-cara kita nak rendahkan siak ni. Oh, panggil buka kawah. Buka kawah. Biasanya orang guna cara ni lah untuk buka kawah. Cara yang biasa orang pakai. Okay, kita baca komen lah. Kita tengok komen yang video kemarin. Kita tengok komen orang suggest buat benda. Ha, kita tengok komen-komen je. Bukan buka tu, buka video. Video atas kali lah. Ha. Okay. Daripada semut hitam. Tadi aku ada juga kes macam ni. Y15 api semua ada, tak boleh start. Lalas buka balik tok set, timing chain putus. Tok set buka dah. Okay. Yang ni kita dah try. Kita tengok semua okay. Ya, bila timing chain putus, kickstarter akan jadi ringan ya. Ni start okey je. Compress ada, semua ada. Cuba tengok minyak ada tak. Gas tak punya start sekali minyak tak ada lah. Ha, tak ada lah, gurau je. Minyak ada bos, minyak ada. Tunda motor laju lepas gear 3. Tak boleh tunda lah meta 200 pun. Masuk gear takkan hidup lah. Ha. Siap bohong je. Rupanya ada minyak. Oh, tu bodoh. Bang, try check wire shock body. Asi saya pernah kena macam tu. Daripada benda DJ Andro. Last wire shock tu, shock body tak sentuh. Wire shock body wire mana? Battery. Body ke battery? Tengah ke ni? Belum ah, nanti saya akan mencuba ya. DJ Andro, terima kasih. Swiss kunci sudah dicuba ya. Swiss kunci bila masalah swiss kunci bila kita buka tu dia tak nyala. Ah, sekarang ni dia menyala. So bukan masalah swiss kunci ya. Ah, Akil Akmal, crab sumbat kot. Motor aku pun macam tu tak hidup. Crab okey, crab. Great, okay. Kita siap servis dah. No problem. Akil Akmal, terima kasih kerana memberi cadangan. RZ Amber, rajin kena gitu. Lala kunci motor shock rupanya. Macam kita kabar tadi lah. Kita test dah kunci. Kunci okay. Dah check spark plug. Spark plug okey, kita start motor. Api ada. Api plug ada. Kunci kot Syah, bukan kunci ya. Tak ada minyak kot. Minyak ada. Muhammad Amjad. Kunci tak buka kot. Adam Uncen. Suka hati awak lah. Check fuse. Fuse okey. Kunci okey. Kadang-kadang benda simple je, kita rasa kita terlepas pandang. Saya itu host vacuum je, lupa nak pasang. Betul juga tu, kadang-kadang benda simple je. Masa sekarang ni, check belaka dah ni. Magnet key boss dah check. Mungkin dah putus dua atau makin lari. Check lagi magnet lah. Takut takut key cabut. Gitu. Okay, terima kasih Dennis Zulkarnain. Nanti saya akan cuba. Minyak bercampur dengan diesel kot. Tukar plug baru bos. Plug dah baru.
Carburetor tersumbat. Kita dah survey carburetor. Carburetor try check. Kita try check dah. Syah, come and check cup. Cabut try check lubang kita. Kita check dah. Salam bos, try tukar kepala penyambung plug. Dari coil plug sambung ke plug, insyaAllah hidup. Oh, tu kepala plug. Kepala plug okey je, kita try dah. Kita tukar baru dah. Cuba check valve guide. Kalau putus pun tak boleh jadi tak hidup. Kita check dah. Valve memang tak ada bocor lah. Dia kalau valve guide pecah, akan jadi bocor ni valve. Kunci boh, kawan dah kena, api ada je. Ha. Ah, kunci saya kita kita mula-mula sekali tukar kunci. Saya pernah kena piston pecah. Tak pecah ya. Okey je. Cuba cek bateri dia. Okey tak, sebab SC pakai sistem bateri. Bateri pun kita dah try tukar. Timing kot, bukan timing. Try buka exhaust lepas tu try start. Bahaya. Okay, jadi semua komen ni majoritinya kita dah buat. Cumanya yang belum try, yang tu lah, check magnet. Okay, nanti kita try check magnet. Takut key magnet tu tercabut ke. Thank you guys kepada semua yang memberi cadangan ya. Terima kasih banyak-banyak. Sebab sampai sekarang ni masih belum menjumpainya lah. Macam ciao.